Tuan Speaker, uh, pertama sekali saya nak ucapkan takziah kepada keluarga mangsa gempa bumi di Sabah, uh, negeri yang berhormat Timbalan Speaker. Dan, <coughs> Datuk uh, Speaker, saya amati perabasan RMK 11 ni. Sepanjang perbahasan ni saya lihat uh, pembangkang ni dia seolah tak yakin dengan tengah Malaysia yang ke-11 malah isu yang masih isu yang yang sama berulang-ulang isu rasuah salah guna kuasa awan MDB GST sedangkan kalau kita lihat ucapan-ucapan mereka ni saya berani kata uh, tuan uh, speaker dia gajah uh, sebarang laut nampak ni uh, apa hukuman sebarang laut nampak gajah sebarang depan mata dia dia tak nampak saya mesti contoh contoh saya nak contoh yang saya ambil ni ialah ucapan daripada Ketua Pembangkang sendiri. Ketua Pembangkang menekankan prinsip utama tata kelola pemerintahan baik ataupun good governance yang boleh menjamin dan melindungi kepentingan rakyat akan terlaksana apabila dipaksikan kepada amalan demokrasi dan keluhuran perlambagaan. Wah, ayatnya cukup sedap. Keluhuran perlambagaan. Tetapi saya nak beritahu, mungkin pemangkang lupa bila sebut saja keluhuran perlembagaan, di dalam perlembagaan negara kita ini, kuasa ni ada dua. Satu kuasa kerajaan persekutuan dan di bawah senarai dua, senarai dua, jadual ke-9, bawah uh, perlembagaan persekutuan, ini adalah kuasa-kuasa kerajaan negeri. Sebagai contoh kuasa tanah, kuasa perhutanan, kuasa kerajaan tempatan, ini semuanya kuasa kerajaan negeri. Ini bermakna, Datuk Speaker. Kalau kita nak laksanakan Rancangan Malaysia ke sebelah ini dengan jayanya Ianya mesti mendapat kerjasama daripada kerajaan negeri Kita tidak mahu Ada kerajaan negeri yang di bawah pimpinan perkataan rakyat Lebihkan politik Daripada pembangunan dan kepentingan rakyat Ini yang mereka kena sedar Saya akan ambil beberapa contoh Daripada contoh yang kecil Sampai contoh yang besar Sampai contoh di Negeri Selangor Isu pendidikan sebagai contoh Kita lihat Kerajaan Sekutuan dah luluskan nak buat UITM, Kawangan Negeri Selangor. Peruntukkan kita bagi tanah-tanah bukan tanah kerajaan negeri. Tanah Yayasan Basmi Kemiskinan nak buat di Serendah. Tetapi kerana kerajaan negeri lebihkan politik, projek-projek berdasarkan -projek nasional, kerajaan negeri tidak berikan kerjasama, akhirnya rakyat Negeri Selangor rugi, UiTM yang patut hari ini tersergap pindah, diserendah, terpaksa dipindah pada Jasin. Orang Jasin yang untung. Sebab orang Jasin orang Melaka, dia penting, dia tahu pentingnya pendidikan untuk rakyat. Oleh itu Dato' Speaker saya nak minta kepada Kementerian Pendidikan. Menteri Menteri Pendidikan 2 berada dalam dewan ini. Saya nak mohon supaya di Selangor mesti wujudkan juga satu UiTM cawangan negeri Selangor. Semua negeri dah ada dah. Sabah ada, Sarawak ada, mana negeri. Seperlis yang kecil tu pun ada. Cawangan UITM. Selangor yang hebat, tak ada. Cawangan UITM. Sebab kerajaan negeri lebihkan politik. Sebab itu saya nak merayu dan nak minta kepada Kementerian Pendidikan supaya UITM puncak alam. Yang ada dalam yang yang baru dibuat, masih baik buat waktu zaman Barisan Nasional. Kalau agaknya Barisan Nasional tidak mentah, saya ingat ke UITM puncak alam pun tak boleh nak wujud. Hari ini dah siap. Saya nak minta supaya UITM Puncak Alam dijadikan UITM cawangan negeri Selangor. Selangkuannya so, orang Selangor adalah cawangan UITM sendiri. Contoh yang kedua lagi pendidikan ni uh, Datuk uh, Datuk Perduk Datuk uh, uh, yang dipertua. Universiti Perdana. Universiti Perdana ni satu universiti untuk buat kursus perubatan. Dah ada lagi kolaborasi apa ni kerjasama dengan uh, Island University. Apa jadi? Nak minta kebenaran tukar syarat tanah? Saya tak tahu apa kedudukannya. Adakah permohonan daripada Universiti Perdana ini telah mendapat kelulusan daripada Kerajaan Negeri Selangor? Hari ini yang saya tahu tanah-tanah Mardi. Mardi sanggup jual kepada apa kepada Universiti Perdana. Hari ini Universiti Perdana menumpang di bangunan MAF. Saya dipahamkan mungkin agreement tempoh untuk sewa itu pun mungkin dah nak habis dah. Tetapi adakah permohonan Universiti Perdana untuk tukar syarat tanah daripada tanah pertanian kepada tanah komersial ini telah mendapat kelulusan daripada kerajaan Negeri Selangor dah berapa tahun dah jadi sebaliknya kita membangkang menuduh oh dia kata jangan politikkan isu pendidikan saya dengar ucapan kita membangkang hari ini terbukti siapa yang mem yang mempolitikkan isu pendidikan berasal nasional atau per perkataan rakyat yang lebih kepada politik daripada kepentingan rakyat itu baru isu tanah itu nak minta kelulusan uh, tukar syarat tanah. Ada pula kes kelulusan syarat tanah diluluskan. Tapi yang mengambil masa hampir dua tahun. Saya ambil satu contoh. Institut Latihan Padang di kawasan saya sendiri. Mohon. Dua tahun. Dindong, dindong, dindong. Dah lah lulus. Kena pula premium yang tinggi. RM500,000 kena bayar. Premium. Tanah ni tanah pertubuhan peladang. Jual kepada LPP. Nak buat IPP untuk peladang-peladang. Kerajaan negeri punya kuasa untuk memberikan kelulusan saja. Itu pun dia pau juga, dia samun juga, dia rompak juga. Dia rompak juga untuk kepentingan rakyat. Hanya nak menggunakan kelulusan itu bukan salah gunakan kuasa. Apa kepentingannya kalau ini projek apa ni swasta saya, saya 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 setuju. Ini projek untuk kepentingan rakyat. Itu baru bab tanah. Lagi satu ni tu sorry. Ini. Ini bab-bab takungan air satu projek takungan air buat di untuk Aida Baralut Negeri Selangor. Masa kita sama-sama beresan usaha dulu, kita kata tak apalah, buat dulu. Kelulusan kita minta kemudian. Kita faham nak dulu kan kepentingan rakyat. Tapi bila projek ini di kita mulakan dulu, apa yang berlaku? Kerajaan negeri stop projek. Dekat 2 tahun lewat. Minta pula 500 ribu lagi. Eh 600 ribu lebih. Sebagai cagaran. Ini kawasan uh, Datuk aduh, di, di dalam Parlimen Sungai Besar ni, dihalang project Ini dihalang projek ini Projek ini untuk Takungan air Supaya pesawah-pesawah di Aida Barat Laut Boleh mengatasi masalah air Di dalam sawah padi Jika berlaku kemarau Tetapi kerajaan Pakatan Rakyat Dia tak fikir ni semua Dia tahu dia ada kuasa Dia tahu dia nak rompak Nak denda juga Apa juga yang dibuat oleh kerajaan Malaysia Nusina Jadi sebab itu uh, Datuk Ratu yang agak yang, uh, yang Inilah pangai pemanggang. Dia tahu nanti salah kita bila mereka ada kuasa, mereka juga tidak lari pada salah guna kuasa. Mereka juga tidak lari pada merompak dengan duit rakyat ni. Ratu speaker. Itu bab tanah, bab bab PBT. Lagi teruk. PBT. PBT ni saya nak ambil contoh, nak. Ini ke ke kebenaran merancang kuasa siapa? Kuasa PBT. Kuasa PBT ini Kementerian Pertanian nak buat apa agro bazar kat Kuala Selangor. Kita dah buat dulu. Oh stop tak boleh buat. Kerana tak ikut peraturan. Ter, dah terbengkalai projek ni. Sampai sekarang tak siap. Kita ikut pula peraturan. Nak buat apa ni pasar tani uh, di uh, Pucong ikut peraturan. Saya fahamkan pegawai dah masuk permohonan ini. Dah hampir dekat setahun lebih tak ada juga kelulusan. Ini apa ni? hanya nak tahu cari salah kerajaan Malaysia Nasional tetapi apabila mereka memerintah mereka yang sengaja nak sepotas apa juga projek-projek pembangunan yang dibuat oleh oleh kerajaan Malaysia Nasional itu nak baru nak minta kelulusan nak minta kelulusan kebenaran merancang dah dah bagi kebenaran merancang pula nak bagi pula sijil layak duduk CF oh tambah berbagai-bagai syarat lagi saya ambil contoh Bagaimana bangunan tambahan matak polis diraja di Kuala Kubur baru? Bangunan dah siap dah. Dah boleh duduk. Si F tak keluar juga. Sebab apa? Oh letak syarat baru. Kena buat jambatan pula. Nak suruh polis buat jambatan. Eh apa kena mengenai jambatan dengan bangunan matak polis ni? Dia letak syarat tak buat jambatan. Oh tak boleh lulus. Uh, tak boleh bagi si F. Ini apa? Tugas. Tugas abad jabatan ni tugas kerajaan negeri. Duit mari sudah bagi, belanjalah. Jangan duk simpan saja. Tak ada kena mengena. Ini sebagai contoh. Tetapi saya percaya perkara-perkara begini ini berlaku bukan salah pegawai. Pegawai tak salah. Ini ahli majlis ni, PBT. Siapa ahli PBT ni? Semua politician. Daripada siapa? Daripada Pakatan Rakyat, daripada PDAP, daripada PKR yang menjadi ahli majlis. Mereka yang yang saya yang saya yang saya dapat maklum menyalahgunakan kuasa mendesak pegawai kerajaan pegawai kerajaan terikat tangannya saya tak salahkan pegawai kerajaan sebab itulah datuk speaker baru ini setiausaha kerajaan negeri Selangor datuk husrin dalam ucapannya pernah telah meminta supaya ahli-ahli PBT di negeri Selangor ni lebih berintegriti lebih menjaga kepentingan rakyat jangan nak menjaga ke kepentingan politik semata-mata kita buat projek NKRA sebagai contoh. Apa itu NKRA? Nak bagi kemudahan perkhidmatan awam kepada rakyat. NKRA dia bawah-bawah bawah perkhidmatan awam. Kita dah bagi satu peruntukan. Nak buat parking bertingkat. Park and ride. Supaya rakyat senang parking, letak kereta, naik MRT, tak perlu nak kena ada sesak jalan. Kira apa bantah dia kata kerajaan seolah-olah tidak ada perancangan dalam jam. Kita buat NKRA. Kita nak buat park and ride parking, apa yang berlaku? Kita nak buat di bawah jajaran di bawah jajaran elektrik, tanah kutibia. Kita nak buat duit-duit kita, kita nak tolong uh, rakyat negeri Selangor. Kita nak buat projek, daripada tu. projek itu kalau dah siap nak serah pula kepada Majlis Perbandaran Apa yang berlaku? Tiba-tiba kerajaan negeri nak kenakan tol pula, suruh bayar TOL kepada bangunan yang kita buat. Saya dipahamkan kat RM900,000 setahun. Apa yang akan berlaku? Tentulah nanti serat kerajaan seketuan nak bagi parking murah. Tapi kalau kerajaan negeri pula dah nak, dah nak merompak, nak kenakan syarat RM900,000 pula setahun, tentulah harga cas parking kereta akan meningkat kerana nak bayar tol. Akhirnya nanti dia tetap mengatakan, oh kerajaan seketuan juga salah. Menyusahkan rakyat. Sedangkan mereka sebenarnya yang menaikkan cukai, mengenakan menaikkan tol yang naikkan lesen perniagaan yang ini mereka dia membisu seribu bahasa Datuk Speaker Datuk Speaker kita juga lihat bahawa hari ini dalam uh, dalam ucapan uh, yang berhormat Perdana Menteri ada uh, sebut mengenai lebuh raya Pantai Barat yang lebuh raya Kedek ni tu saya cakap lah saya kesan menteri saya dengan menteri Jika sendiri jumpa dengan menteri besar Kira Menteri JKR ni orang kita rendahkan juga dalam bertabak dia. Jumpa dengan Menteri Besar, pergi pejabat bincang. Kita ni kita rakyat. Tapi oleh kerana kita ni ligasi daripada daripada Menteri Besar lama, maka dibatalkan. Ataupun kontraktor yang dapat kita ni tidak pergi jumpa Menteri Besar yang baru. Kau lah pergi jumpa Menteri Besar baru. Kau nak, nak, ada kau tim ke, nak bincang di bawah table ke, political fund ke. Mungkin juga kita tidak tahu. Sebab apa yang, yang, yang dibatalkan. Itu kita, ini yang lebuh raya. Lebuh raya pantai barat ini. Saya nak bagi nak nak nak, nak minta kerajaan negeri. Kalau kerajaan negeri tak bagi kerjasama, harapan yang merumat pada menteri tidak akan tercapai untuk wujudkan lebuh raya pantai barat yang berikan kemudahan kepada rakyat Perak dan juga kepada rakyat negeri Selangor. Perak dah mula elok dah, Selangor. Kita ahli parlimen Kuala Selangor, Sabak Bernam, Sungai Besar, Tanjung Karang. Kita kata kita tak setuju kalau nak buat lebuh raya ni menggunakan jalan kampung. Ini jalan kampung, jalan bernam ni. Nak dia naikkan tarah lebuh raya. Mustahil boleh memberikan keselesaan dan keselamatan. Sebab itu kita minta supaya dia buat jajaran baru. Masuklah dalam hutan dekat bankenal sana. Yang ini bila nak buat mesti kena dapat kemenaran kerajaan negeri. Saya nak tahu kedudukan ini. Adakah kerajaan negeri bersetuju ataupun tidak dengan jajaran baru yang dicadangkan oleh pihak kementerian. Dan juga kita lihat isu yang paling besar ini ialah isu rawatan air. Yang berhormat Perdana Menteri dalam ucapannya dia sebut. PM juga ada menyentuh projek loji rawatan air Langat 2 yang amat penting bagi menjamin bekalan air yang berterusan. Majin air di reserve Negeri Selangor ni hanya tinggal 4%. 4%. Standardnya lebih kurang 15 ke 5 sepatutnya kita ada mesti 10 hingga 15%. Air. Air ni kita dengar masalah air ni patut dah selesai dah. Menteri Besar lama dah buat, dah buat dah buat dah buat dah saibah, MOU. Tetapi malang sekali. Saya nak apa je nak nyatakan kat oleh Menteri Besar yang juga di Perlimbang Gombak hari ini. cakap tak serupa bikin. Saya berani mengatakan kerana saya dapat jawapan resmi daripada menteri. Saya tanya dalam dewan ini pada 27 Mei. Jawapan menteri, jawapan uh, daripada uh, apa ni uh, menteri uh, tenaga teknologi hijau dan air. Dia bagi tahu bahawa katanya uh, di sini perjanjian ini belum boleh dikuat kuasa kerana terdapat condition presiden yang belum dipenuhi disebabkan beberapa isu yang tidak dapat diselesaikan oleh kerajaan negeri Selangor. Ini jawapan menteri. Kena sebut lagi. Yang mahu menteri besar pada 7 April membuat kenyataan untuk meneruskan runingan bagi memutamakan persaturan semula Namun begitu, dalam sesi-sesi rundingan susulan yang telah diadakan, kesediaan tersebut tidak diterjemahkan dalam bentuk tindakan dan penerian kerajaan Negeri Selangor untuk menyelesaikan isu yang mengengkang kepada penyempurnaan, penyempurnaan uh, kondisi presiden perjanjian utama. Bagi pihak kerajaan persekutuan, kita dah tunaikan syarat-syarat kita 2 bilion. Kita dah sediakan Dua bilion kita dah bagikan peruntukan kepada kerajaan sedia bagi kepada kerajaan aa, negeri untuk bantu mengambil alih aa, apa, apa, ni, urusan air. Tapi apa tindakan kerajaan Selangor? Kalau ini tidak diselesaikan, maka bagaimana kita nak bangunkan Malaysia macam mana dengan Malaysia ke sebelah nak nak berjaya? Lebih-lebih lagi Selangor ni malah kawasan yang dekat dengan Putrajaya. Jangan duk fikir road tu Putrajaya saja. Tetapi masalah Air di Putrajaya, masalah air di wilayah di Negeri Selangor di di politikan. Kesian bukan Menteri Besar Selangor. Ahli Parlimen Bandar Tun salah satu sebab dia kena pecat jadi Menteri Besar kerana masalah air. Kerana beliau tanda tangani tangan perjanjian air ini, Kerana beliau berkorban dan bersuju ini untuk kepentingan rakyat. Jadi kalau kita gagal mengadakan perjanjian ini, pengangguran akan berlaku di Negeri Selangor yang akan diputih-putih Pandang kena kaji ini, pandang yang tengok ekonomi antarabangsa di Selangor ni. Tengok berapa kadar pengangguran waktu kita memerintah 2008 20 ribu peluang pekerjaan kita sediakan. Hari ini tinggal 10 ribu. Kalau berlaku pengangguran, siapa yang akan disalahkan? Sudah tentu dia akan menuding jari. Dia akan menuding jari kepada kerajaan persekutuan. Lihat, kerajaan persekutuan gagal mengatasi masalah pengangguran. Pengangguran meningkat. Pelaburan, apa -apa, pelaburan menurun. Nak-nak meningkat macam mana? Pelaburan nak datang macam mana? kalau air di Selangor tidak diatasi. Jadi sebab itu kerajaan saya nak minta supaya pembangkang janganlah menuding jari. Jadilah pembangkang yang konstruktif. Jangan nak tahu cari salah kerajaan Malaysia dan Sina. Kita juga lihat, saya nak sentuh lagi satu. Ini ucapan kita pembangkang tu, Saya ucapan kita pembangkang yang, yang saya nak sentuh. Saya tengok. Dia sebut apa? Tadi pun disebut juga oleh kontan dah keluar dah. Ha, mengenai parlimen, reformasi parlimen, mengenai Suruhanjaya Pilihan Raya. Saya kata soalan SPR ini mesti telus. Uh, ha, si SPR mesti telus, SPR mesti adil, menjalankan tugas. Saya nak tanya kepada ke, kepada pemangkang, siapa yang mencemarkan nama baik SPR ini? Siapa? Kalau tidak pemangkang menuduh perkara yang bukan-bukan. <coughs> Pelan raya lepas Kononnya 40 ribu Mengalah Datang jadi pengundi Salah ke SPR Hari ini diam Isu, isu 40 ribu pengalah Nasib baik ke Pematang Pau menang hari itu Saya ingat kalau hari itu Kalau Beri Sanus menang dekat Pematang Pau Wah Saya ingat cuma anak Dewan ni Tak ada tak ada kat Dewan ni Datuk Speaker Demonstrasi tak habis lagi dekat luar ni Demonstrasi tak habis lagi Masih dia tuduh pula Ini kerana berlaku kerana katanya mungkin juga ini pengundi-pengundi pemberontak pau datang daripada pelarian rohia pula ke negeri. Dia akan tuduh berbagai-bagai dan saya nak sentuh juga ini popular vote ni tak habis-habis Datuk Seri. Datuk yang disebut. Popular vote konon kita ni minority government, mahasiswa rakyat. Kata mereka lah yang dapat mandat daripada rakyat kerana mereka dapat 52% popular vote. Kita 48%. Betul. Ah ha, inilah betul terbukti menunjukkan ini tadi Kuantan kata mesti ikut United Kingdom. Ini yang kita warisi. Kalau kita nak ikut nak reform parlimen ni bukannya parlimen kena reform, ahli parlimen ni kena reform. Terutamanya pembangkang. Ya. Yeah. Pemangkang sebagai contoh beli, kita tengok. Boleh golong ya. ya mas. Lah. sebagai contoh kita kita lihat pilihan raya yang di UK 13 hari yang lepas. Kita tengok konservatif dia menang berapa? Dia mana 330 kerusi. Lebih 5 kerusi. Tetapi popular vote konservatif hanya dapat 36.9%. 36.9% popular vote di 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 di, di UK konservatif dapat kita tak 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 tengok pula ahli-ahli pembangkang daripada UK buat demonstrasi macam mana ahli-ahli pembangkang di Malaysia ni yang yang kurang bertamadun ni ha, buat demonstrasi blackout 505 mereka faham dah habis pelarai habis dan kita kena teruskan perjuangan untuk membangunkan negara kita. Bagilah kerjasama. Jangan asyik nak buat demonstrasi, asyik nak masuk rakyat. Dan akhir, puan akhir. Oh, ah. pokok senang, baru dengan gelak, tak ziarah lah sebab kalah. Tak, uh, dah, lah, dah. Nanti, sat so, lepaklah. Tak. Lepas, lepas. Nah. lepas ni saya bagi. Ha nah, tadi tu yang Muhammad tadi kan. Nah, saya bagi tu, saya kalah dalam medan. Okay, okay, tak apa? Tak apa? Yang ni pekan ni hmm. Tak apa, tak apa. Tak apa Pas lawan Bugis Hulu Balang. Nah, Jangan cabar saya, nanti duduk. kena sepak terajang. Tapi dengan orang tua umur Allah. <laughs> nah, ya. lah okay. orang. Okay. Duduk, 90 tahun. Jangan, Malu Jangan lawan, Pak. Malu orang. Untuk 90-an. Baik, Allah Ha, tu Duduklah. Baik, speaker. Saya nak ucapkan tahniah kepada perwakilan PAS Kerana mereka pandai memilih mana wakil rakyat yang betul-betul hebat Mana wakil rakyat yang tak ada peraturan yang tak ketiba bahasa dia Semua kalah Kemukul sana tak ikut peraturan Sahalam tak ikut peraturan kalah Sepang tak ikut peraturan kalah Ah ha, Tengok macam tu meluh ha, Tengok dia wasatiyah sadahana ha, Pak apa, Teluk lima apa Bukit Gantang tahniah lah Ah, ha, menang naik naik presiden dia tengok cara dia pucat, ada ah, sopan, ikut peraturan. Jangan ingat kalau lantang di parlimen rakyat suka, tak tentu. Ahli pun tolak. Jadi sebab itu rakyat sebut yang akhir saya nak sebut. nah, saya tak mau sebut politik yang bermak jolok, sorrylah. Ya. Saya cakap benda yang betul. Ya, ha, ah, nak duduk sur lah. suruh da yang berhormat Dahlah, da Yang da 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 berhormat nah. bagi semangat Bagi pekal eh, semangat Mari balik darah da hulu balang, da da. balang da dia ha. Ah. Da ni darah da hulu balang ni dah. dah, dah sentuk dah, dah. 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 Dia sentuk masuk dalam Dah, dah, dua kali kalah Nak cuba kali ketiga Tak payahlah kalau saya dah kalah dua kali Berhenti lah uh. Nak bercakap lebih ahli pun tolak Ibrahim Ahmad dah dah, kalah dah jadi nah, ketua perandangan tak, tak kena biasa. Kalah, kalah, tak apa. Okay, ay, dia bukan turun ya, jawatan daripada menteri, daripada menteri tu ahli parlimen biasa. Tak apa. Tak apa. Tak apa. Itu lagi teruk. Eh tak apa. Saya itu kuasa perdana menteri. Yang penting rakyat pilih kita, ahli pilih kita. Saya pengurus di perhubungan dengan Selangor. bukan dia Ibrahim Ahmad. Dah latih ketua perandangan tak tak tahu terima kasih kepada presiden. Itu yang kalah tu. Okey, saya nak akhir, akhir saya. saya habiskan. Akhir. Saya nak ambil kesempatan sini nak ucapkan tahniah kepada Ketua Polis Negara kerana telah membatalkan dialog Nothing to pada 5 6 yang... Ya, saya nak ucapkan tanya kerana apa? Bagi saya, bukannya soal keselamatan. Lebih daripada itu, ini soal maruah. Pemimpin, seorang Perdana Menteri, seorang bekas Perdana Menteri, seorang seorang, seorang, seorang negarawan. Saya boleh, saya dok nampak, saya dok bayangkan kalau benda itu terus berlaku, apa yang akan berlaku? akan berlaku apa? Bu mengebu provokasi, ejek mengejek, kata-kata kesat akan berlaku ini dua orang tokoh negara. Perdana Menteri dan juga bekas Perdana Menteri. Jadi ini maruah kita wala saya percaya. Apa juga dia yang dicakap oleh Perdana Menteri, atau apa yang dicakap oleh bekas Perdana Menteri, penyokong-penyokong takkan dengar. Dia dah ada emosi masing-masing. Bak kata orang Melayu kita kena ingat ada insaf dah. Kita kena insah Orang kata jangan menang sorak kampung tergadai Jangan jadi pak Jangan Kalau kita jangan menang Apa mak maksud mak artinya menang jadi uh, arang Kalah jadi abu Ini yang pemanggang nak Nak sebab pimpin kita matang Datuk Andi Petua Kalau pimpin kita tak matang Mata pimpin pemanggang Mata pimpin DAP dok bantai presiden PAS Presiden PAS pula bantai lagi Dia sama tak matang Kesian. Akhirnya mana ahli-ahli parlimen PAS yang, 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 pro DAP, hampir habis kalah. Jadi kita pun tak teruskan kedudukan pakatan rakyat ni. Ini adalah pakatan haram ni tidak berdaftar. Ujuk tu ujuk lagi. PAS kata nak putuskan hubungan dengan DAP. DAP kata tak nak kerjasama dengan dengan presiden PAS. Macam mana kedudukan sekarang ni? Ya, masa dah habis. Ha, Tempat apa yeah. saya nak Mas bagi? Saya nak bagi. Ya, sebab pandang yeah. bangun. Saya kena bagi yeah, sebab ya. Yeah, yeah. dia orang selangor. Tanya terima kasih. Jadi um, saya nak tanya pan pandangan Tanjung Karang Adakah pandung, uh, Tanjung Karang bersetuju Tindakan yang amat berhormat pekan Mengelak dan takut daripada berhadapan dengan mantan Perdana Menteri itu Adalah satu tindakan yang matang Sedangkan dia kata dia tidak ada apa-apa yang hendak disembunyikan Matang ke tidak itu? Sebab itu saya kata kita kena faham pro emosi keadaan ketika itu. Kalau Pak Perdana Menteri datang sekalipun, bagilah penerangan. Jawab dialog. Dia orang takkan dengar. Dia akan berlaku apa? Bu mengebu. Jadi cara yang paling baik dia pandai. Ini dua-dua tokoh negara. Kita kena cek jalan supaya mereka bertemu empat mata. Bincang hati ke hati. Apa masalahnya. Bukan nak jadi apa ni wayang, wayang tuntunan kepada penyokong pakar kepada rakyat. Ya ini yang pemanggang nak. Eh kalau berlaku hari itu, apa pembangkang lagi seronok lah. Dan kita tengok pemimpin negara tidak ada mati. lebih lagi pemimpin-pemimpin UMNO. Jadi tanya, kita tidak terperangkap dengan kehendak yang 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 ya, diharapkan oleh, oleh pemangkang. Boleh. Saya dah boleh bagi lagi. Dah habis masa yang. Tak sebab kesian ya. sebab dia kalah hari kita bagi tak. peluang. Dia, okay. dia, sebab dah dah. Dah. <laughs> dah. dah pasal yang Muhammad kata takut kena bu. Takkan hulu balang dengan bu pun takut. Hmm. Apa? Hulu balang apa? Bu bu bukan ada apa. Hulu balang, hulu balang ni mesti Wah, wah, jangan perjuangan ni dengan okay. bu takut Bukan ada kreh apa pun. Okey. Ini <laughs> inilah. Ini saya kata pemangkang. Ini tak faham masuk saya dia akan jadi mental mendewa lah. Apa saya cakap dia, dia dia takkan dengar, dia takkan faham. Dia fikir nak bantai Perdana Menteri saja. Itu saja. Bukan ini masalah maruah. Bukan saja maruah Perdana Menteri, maruah seorang negarawan. Takkan nak nak nak, nak dijadikan bahan tuntunan seperti itu. Dan yang kali ini berlaku siapa? Maka saya kata jangan kita menang sorak kampung tergadai tak ada maknanya ini yang dikenegak oleh pembangkang terima kasih tanah kita tidak terperangkap dengan kanak-kanak pembangkang saya menyokong ya terima kasih omat